PM2.5 merupakan satu penanda aras kepada udara tercemar. Apabila bernafas, kita akan turut menyedut PM2.5 dan virus. Ia akan mengakibatkan keradangan dan jangkitan kuman pada paru-paru. Ini akan mengakibatkan selesema, batuk dan influenza. Jika saluran pernafasan terdapat keradangan dalam satu tempoh masa yang panjang, ia akan mengakibatkan bronkitis, emfisema pulmonari dan fibrosis paru-paru. Oleh itu, kita perlu menjaga saluran pernafasan dari sebarang jangkitan dan bendasing. Melalui konsep detox dan defense, DD2.5, ia akan memberikan 4 cara untuk melindungi kesihatan paru-paru anda. Pertama, mengurangkan keradangan. Kedua, mengurangkan jangkitan. Ketiga, meningkatkan daya tahan badan. Keempat, memperbaiki sel yang rosak. Melilia Luminity menggunakan bahan yang dapat pengiktirafan dan pattern antarabangsa. Ekstrak buah pear muda, honeysuckle ferment, kurma merah, vitamin C, vitamin D3. Seperti yang diketahui umum, pengambilan sup pear muda bersama gula batu membantu untuk melegakan paru-paru dan mengurangkan penghasilan kahak. Buah pear muda dipilih kerana mempunyai kandungan polifenol dan asid klorogenik yang lebih tinggi daripada buah peranum. Kandungan polifenol yang terdapat dalam buah pear muda adalah 13 kali ganda lebih tinggi berbanding buah peranum. Merujuk kajian saintifik yang dijalankan, kedua-duanya mempunyai fungsi antibakteria dan anti radang, membantu pemulihan sel yang rosak. Ekstrak pear muda mempunyai dua fungsi, penyingkiran dan penyembuhan. Fungsi penyingkiran sel makrofaj akan menyingkirkan zarah yang terampai PM2.5 dan akan mengurangkan kerosakan sistem paru-paru. Fungsi penyingkiran yang terdapat dalam buah pear muda lebih tinggi sebanyak 1.8 kali ganda berbanding akar kayu manis dan buah luohan. Fungsi penyembuhan. Fungsi penyembuhan paru-paru menjadi jauh lebih baik berbanding dengan apa yang biasa diamalkan oleh masyarakat. Proses penyembuhan menggunakan buah pear muda jauh lebih baik sebanyak 7% berbanding buah luohan dan sebanyak 37% berbanding akar kayu manis. Melilia telah menggunakan spesies buah pear muda dari Lishan, Taiwan. Ditanam di kawasan yang sejuk dan 2,000 meter dari aras laut, barulah buah pear muda akan berbuah. Pemilihan teliti dilakukan untuk memilih buah pear muda berdiameter 4 cm untuk mengekstrak bahan aktif yang berfungsi. Ekstrak tersebut dihantar ke makmal untuk mengkaji fungsi bahan aktif tersebut terhadap zarah terampai PM2.5 dan terdapat hasil yang positif. Ekstrak buah pear muda mendapat pengiktirafan dan anugerah antarabangsa. Honeysuckle ferment menggunakan pengekstrakan fermentasi 3 tahap yang unik. Meningkatkan fungsi bahan aktif dari honeysuckle ferment mempunyai fungsi anti radang, meningkatkan imuniti, antioksidan. Selain itu, Luminity mengandungi vitamin C yang mampu melindungi sel darah putih daripada rosak dan meningkatkan imuniti badan. Ekstrak kurma merah ini mengandungi vitamin dan mineral serta dapat meningkatkan kualiti tidur. Vitamin D3 membantu untuk meningkatkan reaksi badan kepada penyakit dan virus serta meningkatkan fungsi sel imuniti badan. Jika kandungan vitamin D3 rendah di dalam darah, ia akan meningkatkan risiko untuk mendapat penyakit dan jangkitan paru-paru. Luminity sebagai satu minuman penggalak bernutrisi. Hanya koyak dan terus boleh dibancuh untuk diminum. Minuman yang sesuai untuk diambil oleh semua ahli keluarga.